Itu yang super death. Set. Jauh ya. Wah. Nangkesso. No no bad time. Oh. Anjing. Turun turun. Panda. Oh. Tuk tuk tuk. Oh. Bangke lagi lihat pisau. Gue repair bener, lupa gue repair. Gimana deh itu? Ya Allah di situ. Perasaan lu setelah sekian lama dan akhirnya main di ice boss gimana mas? Oh shish. New witch는 확대. Aduh 140. One hit. Kill joy one hit. Kill joy one hit. Oh. You. Shit. Eh op itu. Oh. Lihatnya op ini. Woi. What the fuck? Ya. Kok mana seluruh orang kayaknya backset? Backset, backset. Tiu! Tiu! Tiu, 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 tiu! Tiu! Ada sih. Sabar itu killjoy. Woi. Eh, woi. Hey man, go B man. Plan for ini aja, heaven. Oh shit. What? Ada 145. 145. Ah, ya udah hasil. 145 sih. Cha, pul gatgo. Gak ada yang ngomong. Wah anjir bisa gitu. Tadi bang. Oh.
残り1名。まだ。あと1カロンで。やっぱ別荘。おお、これどこかな。ビアスだ、ビアス。おお。lagi orang eh siapa tu bodoh kiri tu ya flash semua eh. Gak usah pakai flash lah.